Assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Baik-baik. Apa lagi kita dalam video kali ni? Ni ada trip luar kawasan ni. Dari Queensland. Aku sekarang ada. Pada main dekat JT. Panjang ni JT. Master Aman dengan Master Am. So kita try dulu. Hello. Aku ada bawa turun setup. Aku nak pakai jig ni. Brand Zaco. Sesuatu ni aku buat sendiri. Abang pakai. Boleh lah. Buat sendiri. Buat raso-raso. Rod Zodias. 2 piece. 7 kaki 4 inci. Tok jik 30 gram eh. Mainline aku pakai 20 pound. Leader 20 pound. Tali dah berbulu lah. Aduh. Bismillah guys. Stay tuned. Bismillahirrahmanirrahim. First cast. Balik depan-depan ni tengok. Kok ada yang suri. Tak tahu. Minggu ni berangin. Berangin teruk ni. Ni duduk hujan ni. Orang kampung ni yang duduk sini berapa lama hujan? Bawa ni. Tuncak je dia. Duduk ni tuncak je. Dalam pengawasan. Jalan tak apa betul. Ram lawak lah kan. Ujang master. Malam dia dapat airbag malam. Malam dia main mancing kat ni. Dapat airbag 4 kilo. Kat ni tiang pandu. Ini sensitif dengan jig-jig kecil. Lalu brand, kalau brand Malaysia tu Krodai lah. Krodai laku lah. Ni laris. Jig yang lalu dia ambil 15, 10, 20, kadang-kadang tu 30, 40 pun dia ambil kak, nasib lah. Kalau dia lintah, by group, lalu airbag lah, airbag. Airbag, kasau. Nak main lembes tak boleh. Sebab angin kuat. So, cari JT macam ni boleh lah, macam muara. Muara sekarang ni, ayam pasang tinggi kan. Tu yang tak pergi. Try sini tengok JT. Eh pun dekat dengan rumah. Layan petang ni tengok. Petang-petang kadang-kadang ada arak. Tak tentu. Semuanya berangin nak ketuk jik kecil-kecil ni. Nyeksa sikit eh. Kalau malam-malam JT ni siakap. Siakap 2 minggu tiang-tiang. Tiang-tiang pandu. Buat spot, buat spot. Duduk tanung lah tengok. Macam sunyi dan sepi. Buka spot kan, main duduk dalam ni. Jalan, aku dah mahu ke depan. Bagi sana lagi, tengok. Aku dah mahu ambil sana. Nak try tepi-tepi ni. Tak ada ambil tepi-tepi tiang tu, tak ada ikat ni. Ha tu? Hujan strike. Hujan strike, hujan strike. Hujan duduk belah sana. Apa dia hujan? Anak JT. Lima suku. Jalan ni cepat. Apa dia Aman? Kau nak tiba rokok nak makan. Tuk. Sayang eh. Ada pun orang nak epek tu. Kau pakai kecil sikit eh. Encik kontot lah. Dia tak mau encik. Betul-betul ni. Tekak lah. Aku tukar pakai Krodai 20 gram.
Tengok color lain tengok. Tukar color lain tengok. Merancang. Tukar pakai 30 gram. Tak ada ambil tu. Tukar pakai korodai 20 gram color oranye pula. Tadi color sardin tu. Tukar pakai color oranye. Tengok jadi je lah. Angin kuih kuat lah angin. Tak ada geng. Tak ada. Hujan lepas strike tapi tak boleh pun naik. Dia masuk tiang, lilit tiang putih. Berapa gram? 20? Color apa? Color ni okey? Kat mana? Kat mana? Betul-betul dekat batu sana. Dinding belah sana. Jangan batang belah sana. Kau tunggu dia jatuh habis. Woo! Lawa sunset. Kasar oh? Weh, kasar weh. Kasar lagi semalam weh. Ha? Kasar lagi semalam weh. Sang lagi apa? Kasar lagi. Sebab aku lock direct. Apa pakai berapa bang? 30. Oh, 30? Dia 30. Sebab aku cirek dia keluar lagi. Ha? Kena tengok tadi road macam mana. Tengok, ada tak ada. Bajet kena awal mula kecil tadi. Aku ingat kecil je sebab aku pump naik. Dia timbul, lepas tu dia terus masuk bawah jeti. Cuba lagi. Aku tukar pakai 30 kok. Di kontot. Ha. Sekejap lah, kena lagi ni lah. Saya dah lock. Kena lagi ya. Cahaya kat kulit. Ambil lagi kat mana kat tiang? Aku dah cakap. Ha. Besar lah hujan. Ketuk bawah ni. Dia duduk bawah ha? Ha, dia. Ada. Ha, dah cakap. Oh, hujan strike. Aku minta. Keluar. Kena. Aku strike kan hujan strike. Kena aku ke apa? Ha, dah weh. Eh, dia lari ke mana ni? Dah. Faham punya lah hujan aku punya. Ha? Patut lah ni. Patut dia tarik aku punya sekali. Oh, lawa. Mantap je. Oh. Stand by, hook. Big power, right? Yeah. Like Trevally or what? Diamond, maybe. I think, it should be diamond. Mantap je. Naik lah, please. Weh, ketuk. Dia duduk ada lagi, yo. Lebih kuat dah. Tarik dari sana. Kasar lagi, kasar. Far away. Going far. Aduh, sayang. Ha? Lucu lah putui. Kena tiang lah. Ah, oh, cik bawa keluar lah. Senapang panjang lah. Next. Coming. Baling ujung kat ni, tiang sebelah. Ah, main belah ujung belah ni. Putih. Aduh. Gigi weh. Kasar kau kan tu. Nampak yang tu tadi? Tak nampak lagi. Kasar lagi pada tadi tu. Kasar kau. Ui. Apa game kat lewek? Apa jang eh? Ha? Apa game kat? Oh, dah lah je gila semalam lah tu. Aku simpan nak main malam. Saja nak ketuk. Oh. First cast waktu tu dia kena. Putih. Baru lepas ni lah. First cast tu. Oh. Aku siap. Aku tengok baling. Tunggu. Aku cakap kan. Eh. Ni macam ada ni. So, aku sempat. Bagi dia jatuh bawah tu. Sana tak ada sangkut tak apa. Ya. Baling bagi dia jatuh bawah. Baru main slow-slow. Hei. Dah mula tu aku ingat aku kena kali. Rupanya berbelit dengan hang. Habis hang punya putus? Tak. Tak ah. Ada kena gila pun. Eh, dua kali lah ni. Apa cerita ni? Oh, member dah Roger ah. Weh, datang serbu ni ada ikan ni. Dia tak tahu ikan tak boleh buat naik. Aduh.
Tari dah nak tenggelam lah. Tak ada lah eh. Tak ada lurus cantik tak. Baik. Kamu nak tiang? Tiang dekat lah. Ni ke belakang kanan lip. Oh, mana hook? Sikit. Aku dah angkat pala apa. Sangkut ikut. Tolong jang. Tolong mohon jang. Tak tiup hook ah. Aku tak pernah pakai rod ni. Tak tahu dia punya. Dua, tiga. Dua diat dah? Hmm. Oh, kuat rod ni. Kupam-pam tak bagi can, takut dia berlari hujung macam hang. Dia nak pergi bajeti kan. Kira assist hook tu boleh pakai lah. Ikan sekilo lebih. Ikan tu anggaran lah, sekilo lebih ada. Ada geruk tu hujung tau. Ya. Main kat ujung belah sana. Baling kalau boleh rapat belah JT belah sana. Nak alhamdulillah. Strike yang pertama tadi. Dia tunggu 2 jam tak ada apa. Dia bagi ke alhamdulillah rezeki. Sambung ketuk lek mana tahu bagi lagi. Malam nak malam ni senja. Dah macam haram. Senja. Lighting tak ada ah. Last light ah tu. Man, main duit ni, Man. Mami kat sana tak apa. Man, aku dah 2 kali putus dah, Man. Dia main kat tiang tu. Dia main kat tiang tu. Ada muka, ada senyum. Ada muka, ada senyum. Aku dah 2 kali putus dah. Dah, kenapa? Man, tak hujan 2 kali, lagi kasar. Dua-dua ada belit tiang. Lantak lah, putus. Last slide. Tengok, ada oi. Biasa aku tak naik, Man. Sabar, dia akan kemurahan. Nanti ada. Ah, kena. Alif. Alif lagi. Nak ada hookup, nak ada hookup. Last light. Tak tahu ikan buat tau ni. Lain macam ni. Bergodik-godik. Anak GT je. Mana tali aku? Ah, kecil. Ale. Nyok. Aku nak lepas. Tak apa lepas. Ha? Apa? Tak apa lepas. Senang. Ha? Orang memang marah tak? Faham?
Aku lepas, lepas. Lauk ada lagi kan? Ah, ada tu, ada, ada senyum. Oh, hybrid dah macam tu. Oh, tak kasih cantu dah ni. See you, buddy. Hang kutip banyak-banyak, gabung kali jadi besar. Pada aman. Hujang memang terbaik aja. Dia kata apa? Orang tu kata apa? Orang tu kata apa? Aku dah cakap kat sini. Dia kata nanti kalau korang balik sini, aku datang sini hari-hari. Macam leh tu kata. Gelap lah guys. Ha? Pelis lah sekali. Pelis. Tak boleh foto ranking lah lagi. Anu tak risau lah. Dah sekali tu dah weh. Jom Alik main. Oh. Puas hati ke lah. Daripada tak ada apa kan. Ha. Ha tu. Oh kasar, kasar, kasar wey. Ada lagi, ada lagi you. Talang. Ha, David talang. Ngam-ngam lah barang minta dia. Dia minta tiang tu beri. Hujan dua kali putui. Kau nak bawa tiang tu? Kan, dia main tiang ni nak angkat tak boleh. Dia bilik-bilik tiang. Talang ah. Lompat katok, lompat. Jang. Balik tiang tu. Tak ada depan-depan tiang tu. Balik tiang, balik je mana. Tarpon. Macam strike tarpon. Wei, cik aku wei. Tengok adik ni. Putui. Ingatkan hebat. Ikan bulan tu je. Kalau hebat dia ada lagi tang tu. 20. Ini. Tak lima kilo, 2 kilo wait. Kena. Buah lah. Ulah awal sunset tu. Lama-lama ni dah tak ada track ni. Ya, muka sikit. Muka sikit lah. Anak muka? Ha tu? Ujang lagi you. Woi, rancak. Oh, jang. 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 Dia je lah. Tukar ah nombor telefon tukar. Ujang Jenti. Maghrib dah. Jom lah eh, kalau mau kui gelap mu. Boleh? Kalau aku dah cik, dia sedang aku ni. Lawa langit. Nak gerak lah ni. Maghrib lah. Dah boleh nak jok gerak tu mu je. Malok. Ha? Hello. Maghrib lah. Okay, 5 minit eh, ciao. Kat ni rumah depan ni, belakang habis JT ni, belakang tu. Lastri, Lastri. Lastri, Lastri. Tak cukup pun. Alright gang. Another few cars and then we stop. Continue tomorrow. Balik tu. Sekali bateri eh satu video. Beg aku ada kat apa? Beg ikan. Pasti. Ha? Tak pasti. Tak pasti. Dalam area sana, ada sana. Beg aku. Jatuh, jeep yang jatuh tu tadi. Jeep apa? Jeep kalau hitam. Aduh. Jatuh, tengok je. Apa itu? Seketul je tu, 17 ke 18. Alik, muhong lah. Muhong bang. Hidup, hidup-hidup lah. Macam nak muhong bang. Nampak tu tak ada lah. Main-main tu lah. Tulis nama segala. Siapa lagi barang-barang mahal Japan? Make in Japan. Tak ada lah. Abang Alis Press punya. Ni Jik ada makan Alis Press tak? Jik kontak ni elok. Dia orang beli tu. Baru $3, $2. Tak. Ujang ni? Ha? Tak ada. Ujang terakhir? Oh. Mana dia?
Mana ada? Kejam. Ada betul kan? Padu ada. Oh, dia pandai main kat sini. Aku cari syakak lah. Bawa hati yang larang. Ha. Ada murung lah tu. Nak main syakak lah? Ha? Nak main syakak lah? Main syakak. Tak ada lah ni. Tak ada. Laskar, laskas, laskas. Dekat ni, dekat aman. Jeep lah. Jeep hitam tu lah. Oh, ubat jatuh memang jatuh betul ya. Oh. Tuan mana gerak lah. Sekejap, sekejap. Mantap lah, Maman. Sembah-sembah, dia boleh strike pula. Aku lompat ni. Wow. Ada gancu ah. Ha. Am kena, am kena. Ikan apa men? Tak nampak ah gelap. Ah, ebek ke ni? Kasar. Ebek ni men. Kasar. Ebek. Men. Tengok jaga tiang. Tarpon. Tarpon. Mana mama dia? Mama ni kat apa? Oh, Allah. Depi tiang. Tak kejam kan. De tiang. De tiang. Hmm. Epic. Mana wish dia? Oh, ya. Tadi aku punya apa dia masuk tiang. Tarpon, tarpon. Kejar ni. See you, buddy. Phew. Aman tak edifin nak ambil cakap. Aman tak edifin ambil cakap. Mamanya tadi ikan apa? Ha? Mamanya ebek? Bukan, ebek. Dia lari masuk bawah tiang. Ebek. Ada? Ada? Berat? Biar lu, biar. Baling lagi, geng. Dengan rancok pula. Sangkut ke apa? Oi, jabatan sana. Oi, hang nak tunjuk ke jabatan flat dapat kan? Tarik tak? Dia ikut lah. Dia ikut lah? Biar lu, tarik. Layar lu, layar lu. Hang tarik tak? Ha, dia lawan, dia lawan. Oh, padu lah. Ha, dia lawan, dia lawan. Ha, stand by, stand by. Jaga track. Pahami, am, pahami. Dia lawan, dia lawan. Tak apa, hari lah. Ambil kat cokok, hai. Sak ni am. Sak ni am. Ini memang juara am. Ikan lah. Layan lah. Ikan. Takkan pari dia. Tu heran kau. Mendak pari. Pali. Pali pula. Pali pula. Pari pun takkan dia tak lawan. Wah. Ha. Jabatan tu ikut lah. Am. Apat lah tu. Jabatan nak apat lah. Ha, tu dia ikut lah. Ha, dia ikut. Pam, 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 pam. Sampai ada lampu. Pam, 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 ya. Ha, tu dia ikut. Oh, benda? Penyu lah. Maksudnya? Aku rasa penyu lah, man. Ha? Benda lah. Penyu? Tak melawan lah. Dia mendak lah. Dah dapat orang scuba. Takut lah dia ujung-ujung nak lawan. Haa. Oh. Bawah tiang. Jangan tengah. Dekat lah belum? Oh. Mana tali dah? Oh ni, sini.
Tak mau naik tu. Aku tak mau. Tak mau. Kesini, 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 kesini tak kena habis tu. Kita jalan, dia pun jalan. Ha, lawan kena, ha? Ha, bagi lawan dia. Oh, ni baru nak lawan. Ha, baru nak lawan. Main tu, main tu. Aku lucu. Ha? Bagi dia penat, eh? Alright, stop dulu. Stop dulu dekat ni. Okay lah. Ciao. Jumpa lagi, video akan datang. Mana bila, man? Aku nak pergi cari barang bunyi. Hujung? Alright. Okay, geng. Alhamdulillah, ada agak strength hari ni. Lebih. Sekarang ni ada sekilo lebih gitu kot. Dah lembek, eh. Mana buka? Okay. Malam ni. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Ciao.